Nada, trago con fiel. Orang mandi tu kan? Pakai ini. Ini masa dikit jom. Pakai. Aman, kasih pakai kata aman. Mata bacolo. Bacolo jom. Oh, aman, aman. Papa, jangan dulu apa ni? Oh, no. Oh, apa dah? Kau buat itu. Kau mandi. Alah, masih panas-panas ni dia. Berhenti, ini bawaan. Dingin ke air? Oh, begitu je. Begitu je dulu. Angus, alah. Angus. Para tomar.
guys, daripada kolam ini kolam kenapa kan dulu. Anjir kalau begitu kan. Siapa? Dia dari sana. Ada rekam.